Hai, saya Mior Abdul Malik Rayani, penyampai berita. Biasanya saya di studio saja, tapi hari ini saya keluar seketika. Kita nak bercakap tentang tilam hari ini. Tilam yang mahal tak semestinya menjanjikan tilam terbaik. Yang paling penting ialah anda pilih tilam yang tepat. Dan sekarang ni saya berada di bilik pameran Good Night untuk kita lihat bagaimana sebenarnya untuk memilih tilam yang terbaik. Pertama, anda perlulah pilih tilam yang empuk mengikut keselesaan badan anda. Jadi jom kita tengok koleksi terbaru mereka, Love Series 3. Dan kabarnya tilam ini yang terlaris di pasaran tahun ini. Dan paling istimewa, ia mempunyai 3 tahap keempukan tilam dalam koleksi ini. Baik, yang kedua kita lihat pula apakah bahan yang digunakan dalam tilam tersebut. Tilam ini bukan sahaja selesa dengan buatan 100% getah asli, tapi ia juga dilengkapi dengan sistem dual layer pocket spring yang dipatenkan di bahagian bawah untuk menyokong tulang belakang anda. Tilam Love Series 3 ini didatangkan khas dengan teknologi Duo Care pertama di Malaysia. Good Night memperkenalkan fabric untuk pengguna merasakan kesejukan pada permukaan tilam berkenaan. Juga dilengkapi dengan teknologi anti-static untuk menetralkan elektrostatik dalam badan kita. Ada juga yang tanya tentang jaminan. Koleksi ini mempunyai jaminan 15 tahun. Lama kan? Akhir sekali, pastikan anda membeli tilam daripada jenama yang dipercayai. Lebih 33 tahun Good Night mencipta sejarah di pasaran. Jenama ini pastinya menjadi pilihan rakyat Malaysia yang menerima pelbagai anugerah. Tunggu apa lagi? Kunjungi pusat pameran Good Night berhampiran anda di seluruh negara untuk merasai pengalaman baring di atas tilam Good Night.